Okay, hello my friend. Aku dah mula main ID ni. Siapa yang jumpa ID ni dekat casual ke, memang tu akulah. ID Rosman gila tu. Aku dah jual. Tak ada. Tak ada. Okay, keyword ada dalam video ni. So, cari lah keyword. So, siapa nak tengok siapa menang tu dekat Discord eh. Lepas tu yang hadiah tu korang jangan risau, nanti korang dapat hadiah korang. Tapi lambat sikit lah sebab bercuti je sekarang. Christmas, lepas tu awal tahun, Happy New Year semua. Okay, good luck, have fun. Thank you for watching. Belum lah, belum tengok lagi lah. Okay, okay, bye semua. Speak English, boss. Someone ride with me. Elak. Ambil. Kami tu Rosma. Lek aja. Left one. Nice dude. Left coming up. We use double defense, Rosma. Think my internet. Harry still so late. Right side, come on, huh? Right side. A bit more. Ultra kill. Headshot. Boss, salah. Oh, left. Coming up, left. Ayah. Last one. Hey, left. Oh, vent tower. Ever. Wow. Left coming up. I see two smoke one. Come on, right? Go. Got two more. Right. Oh. Left side one. Left coming up. Kau tahu lah aku. Flag taken. Left, flagging by left. Alah! Right side. Pushing our right side, rolling back. Right side coming out now. Three, fine.
Wah, stop. Ma, datang pergi right ma. Duduk right tu. Halo. Try kami ya. Right. Nice. Headshot. Wah, tidak teruk sih. Left mid. Tag, right tag. Right tag ah, he 1 HP, 1 HP, nice. Oi, my claymore bangang. Oh, sorry boss. Claymore then blank. All part of plans. Asshole. Ultra kill. Grand kill. Headshot. Kill. Excellent.